gets a car for her sweet 16. Who spends a stack of dollar bills on a limousine. Not when the girl who takes a bus in his baggy jeans, rocking Nike Airs. What the hell, a low batteen? Don't want no fake tits, short skirt. Daddy's money don't work. Shop until you drop on the town. I want a smart girl, stronger than a father. Someone who will never try to fit in the crowd. Oh, oh, all we used to dream about is getting rich and get. Saya Profesor Adam akan mengajar anda tajuk integration. Jadi saya akan kemukakan contoh-contoh soalan SPM zaman 90-an. Okay, sekarang kita baca soalan dahulu. Okay, soalan nak volume bounded by curve and line at x axis. Macam mana nak buat contoh? Okay, kita nampak kita nak cari volume, mesti kita nak tahu range dia dahulu. Okay, macam mana nak dapatkan 1 dan 5 tu? Okay, kita samakanlah equation dia. Kita sub untuk dapatkan intersection of point. Intersection point antara line tu. So kita sub dia. Okay, kita selesaikan. Dapatlah S misalkan 1 dan 5. So sekarang kita dah tahu lah range tu. Okay, dah tahu range baru lah boleh cari volume kan. Okay, sekarang apa kita nak buat? Okay, kita kena cari volume. Volume untuk curve dahulu. Okay, volume untuk curve, apa formula dia? Okay, pi y square dx. Sebab dia nak add x axis, kena dx. So kalau kita perasan equation curve memang dah y square. So kita tinggal nak masukkan je 3x tambah 1. Tak payah squarekan dia dah. Okay, lepas tu kita integrate je macam biasa. 3x tu jadi 3x square per 2 tambah x. Sebab 1 tu asalnya x kuasa kosong. Okay, lepas tu kita masukkan nilai 5 dan 1. Mula masukkan nilai 5 dahulu. Dapat 75 per 2 tambah 5. Tolak dengan masuk lepas masuk nilai 1 tu. Dapat 3 per 2 tambah 1. Okay, selesaikan dapat 40 pi unit cube. Faham kan? Okay, sekarang kita nak cari, kita nak tengah-tengah yang belorek tu. Apa nak kena buat? Kita kena cari pula volume untuk straight line. Okay, sama je 5, range dia 1 dan 5. So tapi dia lain sikit sebab equation straight line dia bukan y square. Dia y saja bersamaan x tambah 3 per 2. So kita kena squarekan dia. Okay, dapatlah x square tambah 6x tambah 9. Per 4 tu kita keluarkan je siap-siap. Jadi pi per 4 kat situ. Okay, lepas tu baru kita boleh integrate. Integrate dapat x cube per 3 tambah 3x square tambah 9x. Lepas tu kena buat apa? Sama je, kena masukkan nilai 5 dan 1. Okay, masukkan nilai 5 dan 1. Dapatlah 125 per 3 tambah 75 tambah 45. Lepas tu lepas masukkan nilai 1, dapat 1 per 3 tambah 3 tambah 9. Tolak. Okay, sepatutnya jawapan dia 112 per 3. Tapi atas kesilapan rakan saya, kita maafkan dia. Okay, 1, 2, 3. Okay, kita dah dapat volume untuk graf, untuk curve dan straight line. Okay, celah-celah tu nak macam mana dapat? Okay, kita kena tolak dia. Dapatlah 8 per 3 pi unit cube. Okay, itu je. Sekarang saya akan pass dekat Wani pula untuk explain next question. Next, so kita tengok dulu gambar rajah yang dia dah bagi. Then tengok soalan dia. Find the area of the shaded region that is shown in the diagram. Alright. So, apa yang kita kena buat? First, kita kena cari area yang besar untuk tolak area yang kecil. So, kita cari area yang besar. Area the whole curve. Okay, so kita gunakan equation y equal to x square. Okay, so kita nak masukkan dalam formula integration, kena jadikan, kita kena cari x je. So kita nak masukkan nilai y je dalam tu. Kan kita nak guna y 1 sampai 4. Okay, so next. Okay, so kalau x je sama dengan square root y lah kan. So kita masukkan nilai.
So kita akan dapat 14/3 unit square. Okay, so kita cari pula area yang kecil. So area yang kecil, kita guna equation y equal to 4x square. So kita kena cari x juga. So kita akan dapat square root y per 2. So masukkan nilai. Dan kita dapat 7/3 unit kuasa 2. So yang besar tadi tu kita tolak dengan yang kecil. So kita akan dapat 7/3 unit kuasa 2. Itu je. Okey, kembali lagi bersama saya, Profesor Adam. Kita akan teruskan lagi dengan soalan yang terakhir. Jadi, kita lihat soalan dulu. Dia bagi line AB 4, gradient line AB 4. Dia suruh cari koordinat point Q. Okay, macam mana nak cari? Okey, kita tahu point Q tangent kepada curve. Line tu tangent kepada curve. So, okey, kita boleh cari, macam mana nak cari tangent of the curve? Okay, gradient of the tangent. Maksudnya, kita boleh differentiate y tu, dapatkan dy dx. So, dapatlah gradient. So, kita tahu 4x tu bersamaan dengan 4. Kita pindah-pindah, dapatlah x bersamaan dengan 1. Nak dapatkan y pula macam ni? Okay, masukkan je nilai 1 tu ke dalam equation curve. Dapatlah point y negatif 16. So point Q 1 negatif 16. Okay, so seterusnya dia nak kita cari area of the shaded region. Okay, macam mana nak cari area tu? Kita tengok dulu. Okay, sekarang kita kena cari roots of the curve dulu sebab nak tahu range dia berapa. So kita dapat plus minus 3. So yang belah kanan tu 3, belah kiri tu negatif 3. Yang negatif 3 tu tak penting. Sekarang kita fokus kat belah kanan. Kita nak cari yang blue red tu. Macam mana nak buat? Kita nak cari triangle dahulu, tolak dengan area of under curve. So kita nak cari lebar triangle tu macam mana? Okay, kita tahu Q tu 1. So 5 tolak 1 dapat 4. Lepas tu tinggi dia berapa? 16. Sebab point Q kan 1 negatif 16. Okay, lepas tu range of the curve pula, Q tu 1. Lepas tu roots tadi kita dapat apa? 3. So kita boleh tolak triangle, tolak dengan kita integrate curve tu range 1, 3. Okay, macam nak buat? Kita teruskan. Okay, area of the shaded triangle tolak dengan kita integrate y dx. So masukkan je nilai. Okay, sekarang kita integrate dulu 2x square tu. Jadi 2x cube per 3, integrate 18, dapat negatif 18x. So lepas dah integrate, kita masukkan nilai 3 dengan 1. Masukkan nilai 3 dahulu, tolak dengan masukkan selepas masukkan nilai 1, dapat 18 tolak 54, tolak 23 tolak tolak 18. So 32 tolak modulus negatif 18, 2/3. Kita tahu area memang tak boleh negatif, so kita kena positifkan dia. So 32 tolak 18 2/3, dapat 13 1/3 unit square. Senang je kan? Okay, soalan yang terakhir. Baca soalan dahulu. Okay, dia bagi region bounded by curve x axis, straight line y sama dengan h, rotated 180 about y axis. Lepas tu dia bagi volume generated is 64, tapi sebenarnya 65. Tapi kawan saya tertipu, maafkan kesalahan dia. Lepas tu dia suruh cari value of h. Macam mana nak cari value of h ni? Okay, mula kita gariskan y sama dengan h dahulu. Lepas tu kita tahu kawasan bounded by curve y sama dengan h dengan x axis tu lah kawasan yang jadi volume tadi. So apa formula volume? Okay, kita tahu pi integrate x square dy. Sebab apa dy? Dy tu kan dia kata about y axis, so kena lah dy. Okay, x square, macam mana dapat x square ni? Kita baca balik soalan tadi, equation dia. Okay, equation curve y sama dengan 2x square tolak 18. Kita pindah y tambah 18 bahagi 2. Okay, dapatlah x square. X square tu kena pindah ke tak? Tak payah, sebab memang nak masukkan x square pun. So dapatlah 1/2y tambah 9.
Lepas tu baru lah kita boleh integrate. Okay, kita integrate. Dan, pi tu kita dah boleh potong. Integrate, kita dapat y square per 4 tambah 9y. Lepas tu, apa nak kena buat? Baru boleh masukkan range. So, masukkan 0, dapat 0. Tolak dengan 1 per 4 h square tambah 9h dapat bersama dengan 65. Lepas tu, apa yang ni dapat? Okay, kita dapat quadratic equation. Lepas tu, macam mana nak solvekan dia? Okay, boleh pakai calculator je. So, dapat okay, h tambah 10, h tambah 26. So, sebenarnya h bersama dengan negatif 10. Lagi sekali, kawan saya typo, maafkan dia. Lepas tu, kenapa h negatif 26 ni rejected? Okay, kita tengok balik equation tadi. Equation tadi, y intercept dia dekat negatif 18. So, negatif 26 tu dah confirm out. Sebab dia kat bawah. So, h bersama dengan negatif 10. Tu je jawapan yang kita boleh ambil. Okay, dah siap. Senang je kan? Itu sahaja daripada saya, Profesor Adam and the Gang.